Selamat petang, salam sejahtera. Isu hangat petang ini terkini sah. Parlimen bersidang pada 26 Julai. Berita sepenuhnya, Dewan Rakyat akan bersidang semula pada 26 Julai menurut pejabat Perdana Menteri PMO. Dalam satu kenyataan hari ini, PMO memaklumkan bahwa kerajaan telah bersetuju untuk menasihati Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong supaya mesyuarat khas penggal ketiga Parlimen ke-14 diadakan selama 5 hari, mulai 26 sehingga 29 Julai dan 2 Ogos 2021 bagi Dewan Rakyat dan 3 hari mulai 3 hingga 5 Ogos 2021 bagi Dewan Negara. Mesyuarat ini bertujuan untuk memberi penerangan kepada ahli-ahli parlimen mengenai pelan pemulihan negara dan memindah semua perundangan dan peraturan bagi membolehkan persidangan parlimen diadakan secara hibrid, kata kenyataan itu. Sekian isu hangat petang ini. Jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.